korang. Hari ni Min nak bawa korang datang ke Bukit Lanchong, tapak projek rumah sewa Townhouse. Jom. Okey, ini adalah kawasan ataupun tapak projek baru kami lah. Projek rumah sewa bertingkat Townhouse. Ini kawasan rumah kongsi pekerja. Dengan Intan House, boleh hubungi dengan klik di link yang disertakan di bawah. Terima kasih.